Okey, hari ini kita akan bercerita pasal Black Magic Pocket Cinema Camera. Okey, pasti ramai orang tertanya-tanya apa perbezaan pocket camera ini dengan Black Magic Cinema Camera yang terdahulu. Okey, pertama sekali dengan nyata kita boleh nampak saiz dia jauh lebih kecil daripada Black Magic Cinema Camera yang terdahulu. Saiz dia lebih kurang berukuran dengan saiz iPhone, okey? Okey, walaupun saiznya jauh lebih kecil, tapi ia masih merakam dalam resolution Full HD. Kamera ini didatangi dengan MFT mount, micro photo mount. Tapi jangan risau, ia masih boleh digunapakai dengan pelbagai cinema lens seperti Nikon lens. Okey, satu lagi kelebihan besar ada pada kamera ini, ia hanya memerlukan SD card untuk menyimpan Full HD punya footage. Tapi shooter perlu berhati-hati. Ia memerlukan high-end SD card. Seperti yang ada pada tangan saya ni adalah Extreme Pro 95 MB per second. Okey, berbanding kamera terdahulu, kamera Blackmagic Pocket ini tidak didatangi dengan sistem touchscreen. Okey, dah banyak kita bincangkan pasal Blackmagic Pocket Cinema Camera ni. Sekarang kita tengok pula kualiti footage yang boleh dihasilkan daripada Blackmagic Pocket Cinema Camera ini. Kualiti yang dihasilkan dengan saiz yang kecil, storage yang kecil, hanya memerlukan SD card saja untuk merakam footage yang cukup bagus dan hampir sama taraf dengan BMCC yang terdahulu. Tapi ada part yang agak sedihlah bagi saya, di mana part bateri dia. Kalau kita tengok, bateri dia terlalu kecil untuk kamera yang boleh continuously record. Ini saiz dia. Bateri sekecil ni pastinya membuatkan ia tak boleh tahan lama. Ia hanya boleh menyimpan 800 mAh. Tapi yang lagi menyedihkan bagi saya lah, personally, dia punya penutup terlalu menjadikan ia kelihatan begitu murah. Ya, tapi saya yakin BMCC boleh membaiki penutup bateri ini dan juga bateri yang lebih tahan lama akan dihasilkan. Kami Kicapi Production yakin dengan Blackmagic Pocket Cinema Camera ini boleh dijadikan sebagai backup kamera ataupun dalam production kita panggil B Camera kepada Blackmagic Cinema Camera. Dan kepada semua videografer di luar sana yang ingin menghasilkan footage yang berkualiti tinggi kepada pelanggan-pelanggan anda, saya sarankan Blackmagic Pocket Cinema Camera ini sebagai pilihan utama anda. Itu saja daripada kami Kicapi Production dan till then, happy shooting. You only stay with me in the morning. You only hold me when I sleep. I was meant to tread the water, but now I've gotten in too deep.